Gila lah gua terkejut dengan Luka Modric ya. Dia siap balas dekat gua ya. Hey Ju, how's it going man? Luka, all the best Luka. Alright, match day gang. Deportivo Alaves lawan Real Madrid. On the way ke stadium, Hujan Rahmat turun tapi masih tak lunturkan semangat aku nak pakai beep dengan tag ibarat seorang juru kamera demi mendapat all access ke 100 stadium. Perjalanan kami bermula ke ruang menunggu bilik media. Aktiviti first adalah masuk ke bilik persalinan Alaves untuk merasai vibe dan suasana pra-perlawanan dengan jersey dan boot pemain yang tersedia ada sambil buat jampi lah untuk Alaves menang. Seterusnya kami dihulurkan sijil masing-masing melengkapkan Masters Degree La Liga Experience. Next, kita standby kehadiran pemain-pemain untuk tampil ke atas padang melakukan warm-up dengan pemantauan tim Alaves dulu sebelum ngurus tajaan Deportivo Alaves Dorleta bawa kita orang memantau pula Real Madrid. Menariknya aku sempat tegur Jude Bellingham dengan Luka Modric yang tengah lepak dekat bench tu. Stadium dah mula penuh dan aku sempat kacau fans Alaves seorang ni beria nak jersey Mbappe. Game pun dah nak start, so kami cari tempat duduk dan mula menikmati perlawanan first half di mana highlight dia adalah jaringan Kamavinga diikuti dengan kad merah Mbappe. Game seimbang, cuma Alaves tak ada luck nak skor, namun masih lagi ada harapan 45 minit babak kedua untuk bangkit dengan kelebihan 11 lawan 10. Kelaparan memaksa kami mencari makanan di kawasan VIP masa half time sebelum kembali ke tempat duduk untuk aksi separuh masa kedua. Tony Martinez diperkenalkan untuk memberi option tambahan serangan Alaves. Namun Real Madrid jawab pula dengan kemasukan Vini Junior dan Bellingham. Namun kesilapan Manu Sanchez juga terjah tunjuk start membawa kepada VAR. Layangkan satu lagi kad merah, kembalikan kedudukan 10 lawan 10. Lepas tu memang sukarlah nak melihat comeback untuk Alaves yang akhirnya terpaksa akur dengan kelebihan jaringan tunggal Kamavinga sebagai gol kemenangan. Real Madrid menewaskan Alaves 1-0. Akhirnya kami mengambil kesempatan bergambar dengan beberapa superstar Real Madrid. Rezeki tak pernah salah alamat weh. Terima kasihlah kepada La Liga, Be In Sports Asia, Astro Arena dan Stadium Astro kerana menjayakan La Liga Experience. Aku dah standby oleh-oleh untuk korang dalam PDB nanti, okey? Sekian, terima kasih. Burn out dulu. Alright, buenos dias. Saludos. Apa lagi? Muchas gracias. Terima kasih kepada anda semua kerana masih setia bersama dengan Berbulu dengan Bern walaupun Bern ada dekat Spain. Aku harap minggu lepas apabila korang buat BDE, Berbulu dengan Eli minggu lepas, korang tak berapa nak berbulu dengan dia sebab aku ada baca komen juga kan. Terima kasih kepada anak-anak semua yang masih merindui Bern, yang cakap Bern tak ada pun tak ada beza. Okey, good lah kan. Aku minta maaf lah. Okey, just nak tambah sikit lah. Sebab saya tak baca komen-komen minggu lepas tu. So, diorang kata memang tak ada beza ke? Oi, tak ada. Terus saja tambah. Okey. Tapi ramai yang cakap tak ada Bern tak best. So aku macam shock sendiri lah kejap. Oh, itu macam setahun nak baca komen kat BDB bila tak ada. Setahun Eli tak ada kat BDB lah. Tak, kau kena faham Eli. Kau kat sini sekadar penyeri sebab kau cun je. Sekadar? Itu je. Sekadar? Sebab yang kau tengok. Balik. Tak, sebab aku selalu baca komen. Orang kata cakap, Eli ni comel lah. Eli ni comel. Kan? Masa tak ada belai. Macam Eli tu memang setiap hari tak cakap sebulan. Okey guys, secara jujurnya aku merindui korang berdua dan pada waktu yang sama. Inilah yang you buat balik ni. Yes, inilah oleh-oleh aku buat balik untuk penonton-penonton BDB sebenarnya Eli. So ni sekadar kita tengok je ke ataupun kita akan ada... bagi, kita akan bagi sebab por favor. Cuero. Okey, sabarlah Man. Cuero. Kau punya turn je lagi. Sekarang ni aku nak teaser dulu kat penonton macam mana dapat jersey ni. Okey. Jersey ni ada La Liga punya badge kat sini kalau kau nampak. Ini adalah jersey Deportivo Alaves size M. So aku nak bagi korang jersey ni secara percuma. 2 soalan aku akan tanya dan korang cuma kena tunggu isyarat memanggil pada segmen yang kedua nanti. Okey? That simple. Segmen kedua isyarat manggil, call kami. Segmen ketiga baru kita akan ke udara dengan korang untuk tanya 2 soalan. 2 soalan berkaitan trip aku ke La Liga Experience ni. Ke bermula di Bilbao, lepas tu di Vitoria, which is di mana klub Deportivo Alaves berada. So siapa yang tak follow dengan you punya journey tu memang takkan dapat yes. lah. Aku boleh. Sebenarnya aku tengok game Alaves lawan Real Madrid. Aku berada di Stadium Mendy Zorroza. So itu semua antara aku punya pengalaman kat sana. Pendek cerita dalam apa apa semua clue dia. nampak?
dalam pada aku cakap tadi tu, semua jawapan dia dah ada dah. So kalau korang nanti nak jawab, kau boleh rewind balik kepada mode ni. Kalau boleh. Okay guys, tak mahu kelengahkan banyak masa. Aku nak ingatkan korang, kita ada platform-platform untuk menyaksikan BDB, Astro Go antaranya. Kalau kau nak stream episod penuh secara audio, kau boleh dengar dekat Spotify, dekat Shop Podcast, dekat Apple Podcast. Okay, itu antara platform-platform yang ada. Nak call kami 038957, tak silap aku. Tu jelas tahu macam mana yang aku hafal, Lily. Kau hafal nombor telefon kita? Tak apa, nanti akan tertera di kaca TV anda. Akan tertera kat sini lah. Tapi betul. ada sebab Saya ingat 89578463. Aku dah bagi clue dekat kru penerbit, tapi dia tak keluar benda ni kan. 89578463. Okey. Susah nak hafal nombor Pandai dia bagi kat kita. Pandai. Okey guys, tak mahu lengahkan banyak masa. Okey, inilah masanya. Kita start dulu dengan Champions Elect Liverpool. Okey, ini adalah kedudukan terkini Liga Perdana Inggeris selepas minggu yang ke-33. Kepada anda yang support mana-mana tim dalam Premier League, kalau tim anda dapat 3 poin, tahniah saya ucapkan kepada korang. Tim yang terciduk macam aku, relax, tak apa, banyak menang dah rasa. Sekali-sekala Tuhan nak bagi kau stay humble ataupun merendah diri bila kau kalah besar macam ni kan. Tapi cerita dia Liverpool sekarang ni, kalau kau tengok realistiknya 13 points, maksimum Arsenal boleh dapat adalah 15 points. So maknanya satu lagi kemenangan dengan harapan Arsenal seri atau kalah lah sebenarnya. Seri pun tak cukup mungkin dari segi matematik dia. Dah cukup untuk Liverpool sebenarnya. Kan? So kalau tak minggu ni, mungkin game week 34 kita akan tahu sama ada Liverpool dah pun dinobatkan selaku juara ataupun tidak. Okey, ini adalah kedudukan terkini. Pada waktu yang sama kita akan bincangkan juga persaingan hebat tempat ketiga sampailah tempat ketujuh tu yang dibezakan cuma sekarang dengan 3 mata. Yalah, sebenarnya selepas Forest mengalahkan Tottenham Hotspur pagi tadi dekat Tottenham Hotspur Stadium. So itu satu lagi keputusan yang tak adalah mengejutkan sebab Forest musim ini memang antara tim yang terbaik. Okey, Liverpool. Antara benda utama yang kita nak cerita pasal Liverpool ni adalah bagaimana Trent Alexander Arnold yang dikecam pada satu ketika sehebat-hebatnya oleh segolongan. Kita kena highlight benda ni segolongan, bukan semua fans Liverpool yang mengecam Trent. Ada yang faham, ada yang respect, ada yang kata terima kasih untuk sumbangan anda untuk bertahun-tahun sejak usia 8 tahun. Dia dah menang segala-galanya, so why not kalau kau nak try something different, ubah angin, kan? Ada setengah fan Liverpool pula yang kau boleh capai segala apa yang kau nak capai kat Madrid tu dengan kita, kan? Ada segolongan fans macam tu pula kan, yang masih lagi label dia sebagai Judas lah, panggil dia pengkhianat lah, pelbagai. Okay? Tapi semalam ada sesuatu yang berlaku dalam game ni, which is aku rasa aku nak start benda ni dulu. Sebab Ili, bila aku buka soalan ni dekat Twitter juga, yang kita akan bincangkan sekejap lagi, insiden yang buat aku terkejut adalah aku jarang tengok Trent buka baju celebrate gol tau. Itu satu benda. Lepas tu kau nampak pula baju tu diletakkan kat corner flag. Bukan daripada dia, daripada Tsimikas. Tapi seolah-olah aku nampak macam satu collective message yang cuba disampaikan. Which is, I don't know whether selagi belum ada benda yang design, selagi itulah kita tak tahu masa depan dia. Ataupun, kau tahu macam mana orang kata istilah gantung boot. Means kau nak bersara, betul? Tapi ni mungkin istilah gantung jersey Liverpool tu adalah istilah dia akan meninggalkan klub. Mungkin. Itu yang nak tanya. Ini pemahaman aku lah. So, aku nak tanya kau. So, sekarang kita nak bincang interpretasi kenapa dia letak jersey dia dekat corner flag. Kenapa celebration dia terlalu gairah macam tu? Ni apa yang saya faham daripada situasi ataupun mungkin direction of interpretation yang saya nak ambil lah. Itu kau lah. Ya, yelah, tanya kan. Kau dengan Aiman lah. Yelah, tanya. Tapi saya jawab dulu kan. Sila. Dia nak cakap. Tak. So, I rasa macam itu, kalau you kata especially bila you tadi point out collective effort ataupun collective apa orang panggil appreciation datang daripada satu tim tu bila dia score goal tu, more tu I rasa nak menunjukkan dia punya tahap sumbangan kepada kelab. Despite apa yang public cakap pasal dia nak pergi ke, like you pengkhianat ke apa, eventually business is business. Kalau dia dah sampai ke satu persimpangan di mana dia tak sama align values dengan direction ataupun future ataupun project yang Liverpool nak take on, and dia kata macam maybe this is not the right project for me anymore, and dia nak pergi, itu that's him itu business is business. Tapi dalam capacity dia sebagai seorang professional footballer untuk Liverpool, itu dia nak indicate this is what I have been contributing to the club. And this is what I can do. So, itu cara I tengok macam kenapa dia celebrate macam tu. And if anything, bukanlah satu sentimen yang negatif anyway. For me, dia macam ni je. Selagi dia player Liverpool, dia akan bagi 100%. Exactly.
Siap. Tambah pula, dia datang dari akademi. Nombor 66 tu dah memang melekat dengan dia daripada dia baru masuk first team lagi. Tak pernah ubah nombor tu walaupun dia ada peluang nak ubah nombor tu. Tapi, satu perkara. Tahun ni, dia akan umur 27 tahun. So, adakah sebab zaman sekarang, untuk siapa-siapa jadi one club man tu sangat-sangat susah. Ujung-ujung sekali mesti kau nak rasa angin baru. Bukan macam zaman Steven Gerrard dulu lah. Bukan zaman Steven Gerrard, bukan zaman Ryan Giggs atau even Paul Scholes. Tapi mungkin apa yang dia nak adalah dia macam mana pun selagi dia dengan Liverpool, selagi belum ada apa-apa yang confirm, belum ada apa-apa yang sign, dia akan bagi 100%. So, orang kata kalau kecam-kecam ni faham je sebab benda tu pernah berlaku kat Fernando Torres. Tapi Torres kena benda tu lepas dah unveil yang dia dah jadi player baru Chelsea. So, pada aku ini agak tak fair untuk Trent untuk kena seawal ni. Mungkin sebab kontrak dia, mungkin sebab orang duk cakap pasal pre-agreement dan sebagainya. Tapi apa-apa pun belum jadi apa pun lagi. Ya, cuma ada satu soalan nak tanya you, Ben. I think like let's say lah kalau betul pun fans nak buat macam tu, nak buat dia rasa, nak guilt trip dia lah, nak buat dia rasa bersalah, macam apa benda you boleh capai dekat sana, you boleh capai dengan kita orang, kenapa you kena khianati kita orang? On what basis you akan rasa player yang mungkin masih consider the deal akan rasa macam maybe it's a better decision for me to stay because of this fan base. If anything, kalau fan base sudah tunjuk like how toxic they can be towards decision yang dia tak 100% pun lagi set on, like macam tak membantu maksud I, faham tak? Like you punya reaction towards my decision making yang tak final pun lagi, saya tak professionally announce pun lagi kat media, you dah kutuk-kutuk, you give me more reasons for me to leave. Ya betul, tapi kau kena faham, dia dah kat sana sejak umur dia 8 tahun ni. He's a Scouser, he's a born Scouser. So, the point yang aku nak cakap kat sini is, aku rasa apa yang buat fan Liverpool bengang pada ketika itu adalah faktor di mana dia di-offer kontrak sebenarnya untuk sambung. Which so, is, main tak Itali ni. And kontrak tu sebenarnya lagi besar daripada nilai yang Madrid nak offer dia sekarang. Kau faham tak konteks dia? So, FSG dah offer kontrak, management Liverpool dah offer kontrak, which is more than 220k lebih kurang seminggu yang di-offer oleh Real Madrid. Tapi dia tak nak sign. So bila dia tak nak sign tu membuat rasa tak puas hati sebab sekarang ni Liverpool tak dapat apa-apa. Yang tak boleh jual dia. Dia belah on a free transfer, kau faham tak? So dari aspek tu aku faham fans Liverpool yang bengang. Tak ada value lah untuk dia. Tapi kalau aku jadi Trent, kalau kau fikir diri kau sendiri, masa depan kau, future kau pun as a fan Liverpool kena letak diri kau dalam tempat Trent, which is kalau aku pergi sign sekarang, and dream aku adalah untuk main untuk Real Madrid one day, untuk menamatkan kerjaya aku. Siapa je pemain bola yang tak nak main? Tiba-tiba FSG cakap kat Real Madrid, aku nak jual Trent 80 juta, take it or leave it. And Trent tak jadi belah. Kau faham tak konteks macam mana Trent berfikir? Kenapa dia tak sign dan sebagainya? So, bagi aku tak ada siapa yang betul, tak ada siapa yang salah. Betul. So, kau kena raikan dia at the end of the day. Sebab benda ni pernah berlaku 2008 Cristiano Ronaldo sebelum dia nak pergi Real. Apa dia buat? Dia sign extension yang agak panjang dengan United, stay lagi setahun dan baru dia belah. Mungkin benda macam tu kot yang Liverpool nak, at least Liverpool dapat something lah. Mungkin. Betul. If anything, kalau macam mungkin kita tak sampai lagi point where kita boleh buat analisis secara mendalam dari segi apa a lot of good takeaway yang kita boleh belajar kenapa Liverpool deserve untuk menang title season ni. Mungkin dalam episod-episod akan datang, tapi just nak bagi teaser like macam there's a lot of good lessons kita boleh belajar pada Liverpool. So untuk kelab yang diletakkan dalam posisi tidak spend a big amount of money to be where they are, datang daripada transisi di mana like Klopp after how many seasons 9 seasons dah achieve a lot of big things dengan Liverpool, transisi yang Slot dapat achieve dengan Liverpool at this point like susah untuk kelab-kelab lain nak achieve. So sekarang ni kalau kau ikutkan kalau Liverpool menang title ni pada 2 minggu akan datang, kemungkinan besar pada 11 Mei Guard of Honour akan diberikan oleh Arsenal selaku tim pertama kemungkinan ataupun mungkin tim yang kedua dekat Anfield nanti. So itu benda yang menarik lah untuk disaksikan, terutamanya dari konsep fans ke fans kan. Fans Liverpool dengan Arsenal sekarang banyak bertekak dalam musim ni kita tengok kan. Okey, tak apa, kita nak move on sebab kita ada satu lagi topik melibatkan pasukan Arsenal yang turut mencatatkan kemenangan bergaya. Sekarang ni aku rasa momentum tengah cantik, tak ada cerita pula pasal masalah striker kan. Semuanya tengah indah. Jom kita saksikan. Alright guys, Arsenal dan juga Ipswich tak payah nak review sangat game ni lah sebab kita dah tahu memang kita nak review game apa kalau tak review game ni? Kita bukan review game, kita review
situation Arsenal sekarang. Sebab korang punya fokus tertakluk kepada UCL. Everything is focused on Champions League and macam mana korang nak make sure player kau fit sebab yelah kau dah hilang Gabriel before big game tapi still tapau Real Madrid 5-1 aggregate. Kiwi masuk, no problem. Nampak macam dia perform sama level dengan Gabriel kau boleh cakap kan. Tapi bila kau tengok satu benda yang sangat ketara bagi aku which is of course Bukayo Saka adalah jantung Arsenal. With him datang kembali upturn dalam form Arsenal sekarang. Pada waktu yang sama, ada satu gandingan baru yang aku nampak yang dulunya kita pernah nampak Jesus dan Havertz lakukan. Tapi sekarang ni kau nampak macam ada satu, yes, TROSSARD main false nine, tapi understanding, persefahaman di antara MERINO dan TROSSARD tu yang buat aku tertarik dengan gameplay Arsenal sekarang. Ya, I rasa macam nak kata dia punya dynamic, itu I think nak kata uncharted territory pun dah nampak dah dekat certain games, tapi benda tu tak ketara sangat. Tapi lawan Ipswich tu memang nampak whatever yang they've been doing kat training ground recently. Sebab I rasa kalau macam you letakkan diri you dalam posisi Mikel kena constantly finding a new play dalam dia punya playbook. You tak jumpa dynamic ni, players ni tak unavailable and then like they keep questioning like siapa yang boleh replicate apa yang Havertz boleh lakukan dengan player lain dalam combo play tu. I think like, sebab TROSSARD, I've always been consistent dengan I punya opinion against TROSSARD. TROSSARD is an utility player yang efficient dalam multi positions. Di bahagian kiri padang, di bahagian kanan padang and di bahagian tengah padang juga. And benda tu yang I cakap, it's an underrated skill. Cuma mungkin yang isu yang datang dengan that kind of concern when it comes to this player, dia punya consistency dalam deliver dia punya, apa yang dia boleh deliver di atas padang. The thing is right now, MERINO is a player yang senang gila nak adjust dengan any players right now. MERINO bukan satu player yang dapat regular time dengan a lot of regulars of Arsenal daripada awal season. You guys kena faham macam like halfway, dia antara salah satu rotational player yang bukan nak kata terpaksa, he found his way lah to the first 11 atas keadaan terpaksa or anything. Tapi I think at that point kita dah nampak this efficient level. Mungkin nak cakap konsisten atau tidak, tak boleh nak katakan lagi, Ben. Tapi apa kita boleh nampak dalam Ipswich ni, if this thing would be replicated dalam game lawan PSG nanti, tak terkejut lah. Especially bila a lot of players tak available kan dalam position tersebut. Okey, menyentuh tentang perlawanan akan datang bertemu dengan PSG dan kita tahu Saka pun sekali lagi nampak macam terhijau-hijau lagi keluar padang sampai dibu oleh fans Ipswich. Bukan fan Ipswich semata-mata lah, tapi sebab benda tu, image tu kita selalu tengok sangat. Kerap sangat melibatkan Bukayo Saka apabila dia kena. Tapi to be fair, member kena terjah kot daripada belakang oleh Liv Davis. Yeah. Tapi aku faham kenapa fan Ipswich bengang sebab dia lah punca Liv Davis dibuang padang kan dalam game tu. So bila kau tengok kepulangan Saka dan bagaimana upturn in form Arsenal sekarang ni, apa yang, sebab even first 2 gol walaupun Saka tak assist dalam 2 jaringan yang pertama, gol Martinelli dengan TROSSARD tu, semuanya bermula daripada dia bukan? Dia buat dulu. Itu sebabnya inilah intan payung pengarang jantung Arsenal. Sampai kan tanya fan Arsenal nak Saka ataupun nak league title. Dia macam ni, kau bagi league title jual Saka ataupun Saka stay kau tak pernah league title. Dia orang lebih pilih Saka. Sebab apa? Itulah identiti. Itulah orang kata, so identity lagi penting daripada trofi. No, it's not identity lagi penting. Hati-hati kau cakap ni. No, I akan setuju. Identiti lebih penting dari trofi di mana identiti dia ni yang akan membuka jalan kepada trofi. Tapi apa gunanya identiti kau kalau setiap musim kau nombor 2? Tapi kau faham maksud aku. Tapi here's the thing. Bila kau cakap pasal uptick, bila ada Saka dekat dalam tim ni, dia menunjukkan yang apa pun benda yang positif yang akan datang untuk Arsenal, dia akan datang dari Saka dulu. Aku faham. Tapi ibarat kau berkata seolah-olah dia tak replaceable. Memang dalam climate sekarang ni dia tak replaceable. Tapi in the bigger scheme of things, orang kata dalam bigger picture, mana-mana tim boleh mencapai kejayaan even tanpa their best player semata-mata. You can always find new players. Betul. Tapi kau ambil contoh akademi Arsenal sekarang ni, Nathan Butler, Oyedeji yang main dalam game ni. Such a superb talent yang masuk kan. Setiap kali aku tengok ada budak keluar daripada akademi Arsenal ni, seolah-olah setiap satu tu boleh jadi world class player lah. Mas Lewis Kelly lah, Ethan Nwaneri lah. Tapi tak semestinya terus jadi sekarang. Saka pun berapa lama nak tunggu? Aku faham. Yeah, I know, Ben. I cakap tadi bila you kata, sebab tadi you just nak persoalkan like, identity lebih penting daripada trofi. I punya stance on that, you kena ada identity dulu baru boleh membuka jalan kepada trofi. Itu fair. And also, betul, setiap tim kalau roster like yang tak konsisten pun, yang macam tak perlu ada player yang datang daripada kelab and everything boleh menang trofi, sure. Tapi tak sustainable. It's always a one-off
punya kind of achievement. So kita sekarang cakap pasal dua kelab bola sepak yang with different visions. So Arsenal kena establish their identity first to replicate a lot more talents macam Saka dalam pelbagai positions. And then baru you can talk about trophy. Sebab sekarang Itu ni, saya punya sebab sekarang ni kau tak tahu pun siapa forward line kau untuk 2-3 tahun, at least 2-3 tahun akan datang. Kan? Walaupun tak nak cerita pasal tu lah sekarang. Yalah, kan. tapi sebab kenyataan kau tadi, kau kata Arsenal fans lagi rela simpan Saka daripada dapat trofi tau. Sebab soalan tu memang ada. Yeah. Soalan tu pernah diberikan Mungkin kepada ada fans. segolongan fans yang Sampai betul dia orang lah. cakap he's our son. Like Aku current rasa- sentiments betul lah. Macam kalau Saka tu betul the actual identity of Arsenal punya football. So maksud kau Saka tu lagi bernilai daripada trofi lah maksud kau? It's not. It's Okay, fine. Itu pendapat No, korang. I mean, Tak. Jangan salah faham. Itu pendapat korang. Aku tak kata salah. Pendapat kau kan? Aku lebih Ellie setuju kan? Aku faham, tapi aku lebih kepada kenapa Saka ni adalah pemain paling Tapi penting adalah sekarang mungkin semua aku benda- faham kenapa. No, Itu je nak jawab. dia tak adalah jadi punca kenapa Arsenal tak menang trofi. Dia boleh berubah kalau tiba-tiba lawan PSG yang tengah meletup sekarang ni, Tak, dia orang boleh letup. Aku tak cakap apa-apa pun. Tak, aku bukan nak kata, Tak ada. aku bukan nak terlalu backup Arsenal tau, tapi dia lebih kepada kau boleh nampak tau betapa berubahnya bila ada orang. Okay, guys. Tadi aku dah terlepas satu Twitter. Sebab tadi kita sembang pasal trend kan. Kita nak tanya pasal trend juga. Kalau sempat mungkin kita boleh up Twitter. Apa you tanya kat Twitter? Sebab aku tanya Cakap kat Twitter juga pasal trend punya celebration tu. Macam mana disambut oleh fan-fan Liverpool. Sebab ada setengah fan Liverpool yang confused kan. Kita kena tanya juga soalan ni. Trend, apa yang dimaksudkan trend dengan meraihkan gol membuka baju dan Tsimikas yang letak baju dekat corner flag bukan trend So, aku tertarik dengan komen-komen ni sebab Safwan kata, true definition of mixed signal, won us everything and been a part of the best Liverpool team a lot of us have ever seen. He wants to move on, then good luck to him. But he's a Liverpool player until the day he isn't. Very good comment. Saudagar Pop Gedil katanya Trent masih berbelah bagi rasanya. Deep down dia rasa sangat-sangat sayang dengan Liverpool. Tapi dia ada juga impian lain untuk dikejar. Aku setuju. Aku as fan Liverpool reda kalau dia pergi Real Madrid. Tapi kalau dia dapat stay pun aku lagi happy. Hahaha. Sisinya kata orang selalu hanging the boots ni kalau nak bersara. Ni yang aku faham ni aku setuju ni. Trent pula hanging the jersey. Time for new pasture. Maybe juga buat U-turn. Tapi seems unlikely kalau ikut report. Let's enjoy the ride with him until the end of the season. Setuju. Ini semua aku rasa fan Liverpool kat Malaysia lebih realistik. Lebih positif. Berbanding actual Scousers Ya, dekat tak beberapa England. reaktif Kalau you nak cakap macam tadi you kata macam he's a Scouser, he shouldn't have different dreams. Tidak patut diharamkan untuk any Scouser to have different dreams than just playing at Liverpool. Betul. Ya. Everything yang dia nak achieve dengan Liverpool, technically dia dah achieve. Maybe according to him. Betul. Dan aku kena minta maaf lah sebab aku pening sikit dah lama tak host BDBC. Tak Dah apa, lama. nampaklah pening awak Baru tu. 2 minggu aku terlupa nak keluar Twitter tadi masa kita sembang trend tu yang terpaksa keluar lepas sembang pasal Arsenal kan. Tapi guys, kita akan berehat sebentar bila kita kembali selepas ini. Fokus kepada tim di kedudukan 3 sampai 7. Sebab itu dia yang true battle sekarang ni. Title dah tahu, relegated dah tahu. 3 hingga 7 tu. Champions League ada 3 spot. Jom. Kita berehat dulu. Superbly. Well, it didn't matter whether it was an in-swing or on. Robinson gets it to Tyron George on the turn. It's Nico O'Reilly. And that is the equalising goal, nodded in by Fabian Schär. Alright guys, sebelum kita bincangkan pasukan 3 sampai 7 yang cuma dibezakan sekarang dengan 3 mata, kita nak ingatkan inilah waktunya isyarat memanggil untuk menang jersey ini. Jersey Deportivo Alaves siap dengan La Liga patch untuk dimenangi. Sign by Kike Garcia.
Ya, Kehangatan. Hello. Sabarlah. Aku belum bagi nombor lagi, kau dah hello. Dah tahu dah dah keluar. dah. Sabar. Aku tak cakap. Okey, aku dah cakap Izan panggil lah. Okey. Call sekarang. Nombor tertera dekat bawah 038957 8463. Sign jersey by Kehangatan yang merupakan top scorer striker di Deportivo Alaves. Macam dengar ada panggilan yang nak masuk ni, kita tengok. Di mana dia menjaringkan kebanyakan golnya di stadium Mendy Thoroza. Itu sebutannya, nampak? Nampak? Sebab bila kau lepak dengan orang Spanish ni 5 hari straight, kau breakfast ke dengan dia orang. Kau punya lidah terus boleh naik atas. Dia terus berubah lah. Terus boleh naik atas. Tiba-tiba balik Malaysia ni cakap bahasa Melayu. Nampaklah pening. Jangan pening sangat pun sebab kita nak borak pasal topik apa ni? Yes, top 3 sampai top 3 sampai 7. 3 tak ada top. Ya. Nombor 3 sampai 7. Sampai 7 sekali. Sebab ini adalah battle untuk Champions League pada musim ni. Sebab Ini kita nak bincang pasal daripada ranking nombor 3 sampai nombor 7 ni atas persefahaman di mana memang Arsenal confirm nombor 2 lah. confirm lah. Oh. Asal kau sendiri tak confident ni. Saya realistik. Sebab kau dah leading by 6 points kot. Tak, realistiknya kalau Arsenal nak jatuh dekat tempat-tempat dia orang ni, korang kena kalah semua game. Ni lah masalahnya bila kau agungkan player over trophy. Bagi lagi. Sebab itulah kau tak confident. Sebab itulah kau tak confident ni. Lebih baik tak confident daripada overconfident. Sepatutnya kau confident. You just beat Real Madrid 5-1 on aggregate. Kalau You aku fan cannot, Arsenal, don't say that. Kalau aku fan Arsenal, aku confident gila sekarang. Oh ya? Tak salah untuk confident, tak salah. Okay guys. Okay, so kita nak tengok prediction sebab Jom. Kita nak tengok prediction guys. Apa yang kita punya, Burn, Ellie dengan Aiman kat studio punya prediction. Ramalan kedudukan tangga ke-3 hingga ke-7 EPL akhir musim ini. So, Burn, wow. Burn dengan Aiman, nombor 3 terus berkongsi kelab yang sama, Manchester City. Yeah. Explain yourself. Okay, so simple untuk aku. Aku yakin Manchester City dengan orang yang bernama Pep Guardiola takkan membotol sekadar top 4 lah, ataupun sekadar top 5. Dan aku rasa minimum expectation untuk Manchester City di season, walaupun diorang hancur lebur dari segi prestasi, diorang jatuh mendadak apa semua, tapi aku rasa top 4 tu minimum untuk diorang. So aku rasa even drop to top 5 tu pun dah kira satu penghinaan. So that's why aku yakin busuk-busuk Pep akan dapatkan cukup points untuk berada di kedudukan keempat tu dan kedudukan ketiga tu untuk menjatuhkan Newcastle ke kedudukan keempat. Okay, so point yang sama dikongsi oleh Aiman ataupun? Tukar sikit. I just tak nampak macam mana City boleh duduk dekat top 5 sebab mungkin dunia bola sepak akan meletup kalau benda tu jadi. Kau sendiri letak City dekat top 5? Tak. No, maksudnya nombor 5, sorry. Bukan nombor 3 lah. Aku tak nampak macam mana kalau City tu jatuh nombor 5, dia akan jadi apa. Sebab dia akan jadi macam satu perdebatan untuk the whole pre-season. So itu sebabnya aku letak Chelsea dalam top 5. Just nak cakap percaturan kenapa saya punya pandangan berbeza dengan awak-awak sekalian di dalam studio, di mana it's more stronger faith yang saya letakkan di atas Nottingham Forest dan Newcastle United untuk tak menjatuh. Kau punya Lee macam malas. Kau punya macam kau ambil table sekarang. Kau sabar dah. Elok. Ada pertukaran tapi bukan di bahagian 3, 4, 5 tapi 6, 7. And I can explain. Tapi Manchester City bukan sebab nak deny macam because di Manchester City dia boleh nak drop points or anything based on dia punya performance throughout the whole season. Tapi di mana kalau you tengok percaturan remaining games untuk Forest dan Newcastle United, it's a bit harder lah. Mungkin paling-paling pula mungkin lah Newcastle jatuh ke 5, City naik ke 4 sebab Newcastle pun ada tough games lawan Arsenal away. Tapi by that time Arsenal nak fokus Champions League mah. Tapi remaining games untuk Forest lebih realistik untuk diorang untuk remain that points. Betul, They can get 3. Jadual paling senang antara 5 tim tu sekarang ni adalah Nottingham Forest. So atas basis walaupun City boleh menang semua points, they can never overtake Forest dari segi tu sebab Forest akan drop points untuk apa kata kita sembang one by one. Sebab kita start dulu dengan tim Newcastle United dulu straight to the point. Sebab of course Newcastle United kalau kau fikir dari segi 20 perlawanan yang terakhir, form sangat cantik. Tak salah aku kalah cuma dalam 3 kali. Seri sekali menang 16, something like that. Even selepas kalau kau fikir balik daripada time Newcastle kalahkan Liverpool dalam final Piala Carabao tu, before that game menang dengan West Ham. Kali terakhir Newcastle kalah sebelum Villa ni adalah kalah FA Cup dengan Brighton. Then won against West Ham. 6 game berturut-turut menang. Sampailah belasah Palace 1-5-0. Then baru kalah dengan Villa 4-1. So ini satu setback lah. Dengan kesebelasan yang boleh dikatakan sama. Kau bayangkan Newcastle main 3 games in a week, Aiman. Same 11. Tak ada Eddie Howe yang sekarang ni menghadap pneumonia. Dilaporkan baru discharge. So aku tak rasa yakin dia akan ada untuk Ipswich weekend ni. Dan aku ada sebab kenapa aku letak nombor 5.
Satu disebabkan oleh Eddie Howe tu juga. Tapi bila dia dah volatile. tapi bila dia dah discharge, kita tak tahu bila dia akan betul-betul kembali sebab yalah dia discharge tak semestinya terus sihat kan. Tapi masalahnya pneumonia Eddie Howe ni serius, Eddie Howe tak dekat sideline pun. Newcastle masih memberikan performance 5 out of 5 sometimes. Okay. Now here's the thing. Bila korang letakkan kesebelasan yang sama, every single game, bila korang ada 3 game dalam seminggu ataupun game yang sangat dekat, kadang-kadang apa yang akan berlaku adalah akan ada jadi macam sikit block tau. Dia bukan mental block ke apa, tapi mungkin fatigueness akan start datang. Unless siapa yang gantikan tempat Eddie Howe ni ataupun bila Eddie Howe sendiri kembali, buat sikit rotation dan akan selamatkan. Ni masalah dia. Aku akan cerita kat kau kejap lagi. Kita tengok dulu jadual Newcastle United baki 5 game yang tinggal. Akan lawan Ipswich Town home. Okey, itu memang sepatutnya 3 mata lah. Brighton away sekarang ni pun Brighton very yo-yo. Aku expect we should win. Chelsea home, expectation is to win walaupun bukan game yang mudah. Arsenal away kita anggap kita kalah lah. Everton at home pun adalah satu jangkaan untuk menang. Tapi not easy game. Benda ni semua kau tak boleh cakap guarantee 3 mata. Betul? Tapi kalau ikutkan betapa terdesak ni Newcastle yang tak terlibat dalam mana-mana trofi lagi, one game a week akan datang ni, sepatutnya Newcastle dengan baki 5 game ni dapatkan cukup mata untuk mengesahkan kedudukan dalam top 5 tu. Tapi ni masalah dia bila kau kata rotation. Kau nampak tak perbezaan ketara Eli antara Villa dengan Newcastle lah itu? Apabila bench Villa ada Rashford, ada Malen, ada Onana, Leon Bailey, kau bayangkan tak sempat masuk squad pun sebab tak ada tempat. Dah berapa lama Leon Bailey tak main? Tak cukup tempat sebab skuad diorang terlalu ampuh. Dia macam terlalu padat. Bulan Januari tu lain macam. Newcastle, kalau kau capak Gordon tu ke tepi, yang lain semua player-player yang boleh main untuk tim-tim 15 ke bawah musim depan. I think ada one thing yang I rasa macam like worth giving a shout out dari segi kita cakap pasal rotation, cakap pasal squad depth. Arsenal pula. Newcastle tak ada any present players yang injured lah on their list right now based on diorang punya regular status. Tapi also ada one thing yang like stats machine could not ever replace dengan benda di mana kalau ada collective unit, collective effort and collective mentality datang daripada pasukan yang they have nothing to lose at this point. Di mana macam diorang pun dah perform their best at every single stage. Yes, betul. At bigger stage, I mean. Like apalah setakat beberapa game untuk diorang nak finish this season and di sini I rasa kita cakap pasal players and identity sebab you guys cakap pasal volatility yang kita nampak bila Eddie Howe tak dekat sideline and we don't know like who's going to replace akan bagi the same impact kepada pasukan. The team have themselves. So right now you nak tengok betapa like to what extent Newcastle boleh push themselves untuk prove like they can really finish the season very strong and carry forward this identity untuk new season and because diorang akan achieve bigger things next season. Kita beralih ke tim lain sebab kalau cerita panjang tak sempat ini. No, that's what I rasa benda tu justify kenapa I rasa Newcastle memang kita move on ke Man City. Okay. Sebab Newcastle Eli semua dah yakin top 5 dalam tangan tapi aku still kena berdoa lah kan apa tak nak top 4 dalam tangan. Top 4 dan top 5. Sebab top 5 pun mungkin boleh pergi Champions League jangan lupa. Terima kasih kepada siapa? Come on lah man. Terima kasih. Terima kasih kepada siapa? Terima kasih kepada Arsenal. Terima kasih kepada Arsenal. Sebab Arsenal aku rasa Arsenal carry MA ranking lah sekarang ni. Sebab the co-efficiency ranking tu bila dalam quarter final mana-mana tim English yang menang the first leg actually Chelsea dan Arsenal both won their first leg game lah. That's why England dah confirm dapat 5 tempat. Betul. Dan boleh jadi 6. Yap. Kalau terima kasih kat siapa lagi? Siapa? Taklah nak dengar je 2 kali. Arsenal lah. Yelah dengar. Itu je nak dengar je dekat Arsenal dan Chelsea. yang kedua tu tak payah. Tapi tak juga Arsenal dan Chelsea sebab Man United dengan si Spurs MU pun pun masuk. bagi semi apa? So aku boleh ucap terima kasih. Congratulations MU. Terima kasih kepada MU dan juga Spurs Oh, Spurs pun jangan lupa. Semua masuk semi Spurs favourite team you? Cuma Villa je yang gagal masuk. Villa je yang gagal masuk semi. Okey guys. Spurs favourite team I macam Johor. Okay, Man City. Why Man City boleh kekal dalam top 4? Aku tanya satu soalan sebab aku cakap kenapa why Man City boleh kekal dalam top 4. Sebab aku tak boleh bayangkan Erling Haaland yang punya belagak tu main dalam Europa League. Kalau dia duduk nombor 6. Kau boleh bayangkan tak Erling Haaland main? Tak boleh. Tak, itu sebabnya aku letak dia dalam Champions League punya spot. Sebab dunia bola sepak akan meletup lain level kalau dia tak dapat. Guys, kadang-kadang kita kena fikir
out of the box. Amboi. So just bayangkan korang scroll Twitter, tiba ada meme dia beratur kat tengah padang, lepas tu Europa League punya anthem berkumandang di belakang. Tak boleh. Lepas tu dengan Bernardo Silva yang kuat melata, setiap kali kena tegur pasal form tak cantik, tiba-tiba dia nak up sejarah dia nak up dia punya Champions 4 kali berturut-turut. Dia tak boleh nak ditegur. Ibarat tak boleh nak ditegur. Baru ni kalau kau tengok game Everton pun, Bernardo Silva punya passing ke laut, babe. Dia punya short passes is bad. Dia punya gandengan dengan Kevin De Bruyne tu dah cerita pasal konsistensi memang dah tak ada. So, kau tak rasa ke macam diorang pun in danger juga sebenarnya? Dia macam ni je lah. Apa yang aku rasa untuk Pep sekarang ni, kau pastikan kau pergi Champions League by all, tak kisahlah dengan cara apa sekalipun. Season depan kau pergilah borong. Sebab korang ada duit unlimited. Okay, so ada sedikit lucu lah ya. Tiba-tiba saya rasa macam nak bukanlah tergelak, macam sedikit lucu lah. It's so funny you guys macam korang tengah try so hard untuk convince yourself like City could do so well and boleh finish at that top 3. Tapi the way korang bincang tadi, macam korang nak try, macam korang tak realistik pun dengan apa korang punya opinion ni. So korang boleh setuju tak Ellie punya opinion sekarang paling realistik di mana? Just as how things are. Susah lah. Just as how things are. Jangan delusional dengan sentimen City being City. No, it's not delusional. Dia boleh jadi, lagi-lagi bila jangan lupa Aston Villa ni lagi malam. Okay. And ada banyak game lagi. Sistem passing sampai mati Pep ni bagi aku kurang end product lah right now, dan kau boleh nampak kebergantungan juga kepada player macam Nico O'Reilly. Okay, so the next 5 games Ellie dengan Aiman adalah melibatkan Aston Villa at home. This game is a game penting. Pagi nanti lah, game ni pukul 3 pagi nanti. Wolves home, aku expect diorang dapat 3 point. Tapi Wolves, kau tahu kan Wolves punya form sekarang ni? Diorang baru kalahkan Man United, bukan benda besar. Bukan keluar dari bilik ni boleh. Bukan satu kejutan lah kalahkan Man United. Tapi form diorang tengah cantik. Southampton away, okay, 3 mata. Bournemouth home pun bukan mudah. Fulham away bukan mudah untuk Manchester City. Semua ni kau tak boleh kata 3 point dalam tangan, sebab musim ni Pep dengan Man City dah buktikan kepada kita yang diorang boleh kalah kepada sesiapa pun. Kan? So anything can happen lah. Bukan mudah. Dia macam ni lah. Tapi betul gak lah. Benda paling realistik adalah Ellie punya prediction lah. Kalau nak cakap City pergi Europa League, walaupun Ni aku still susah sangat Ni nak semua nak Okay. sedar hati je. Guys, masa tak banyak sebab kita ada satu segmen untuk cerita 5 tim ni. Chelsea, Okay. guys. Chelsea. Let's just go to Chelsea right away. Sebab nak tahu dia di tangga ke-7 atau tangga ke-6. I think ranking tadi apa yang producer kita dah tunjukkan tadi. You guys letak Chelsea masih 6. Okay, ni. 6, nombor 6. Tengok dulu jadual dia. Kau tengok dulu jadual dia. Dia takkan jatuh ranking. Kau nak dapat gambaran lebih jelas, kau kena tahu jadual. Ini jadual paling susah kalau kau tanya aku. Diorang pergi diorang lawan Everton. Everton home ni bukan game mudah tau. Everton punya defense antara yang terbaik sekarang ni under David Moyes statistically. Okay, lepas tu kau tengok Liverpool home. Kemungkinan game ni adalah game penting di mana Liverpool perlukan 3 mata. Masih belum tamat lagi untuk diorang nak menang title, mungkin perlukan lagi 3 mata. Lepas tu kau fikir Newcastle away, St James Park, good luck lah. Man United home, okay, ni mungkin game yang paling mudah lah kalau kita tengok atas kertas. Kan? Tak, kita kena jujur lah. Kita kena jujur lah. Sebab Amorim sendiri kata nak turunkan budak-budak, bukan dia nak mainkan first team dia pun. Kan? Lepas tu Nottingham Forest away, tim yang tengah fight dengan kau untuk kedudukan top 5. So, tak dinafikan, ini jadual paling sukar untuk Chelsea. Dan aku percaya Chelsea adalah tim yang akan drop out daripada kedudukan top 5. Korang? Saya punya kepercayaan itu telah ditranslatekan dalam saya punya ranking lah. Tadi saya letakkan di mana dia akan drop points daripada nombor 6 ke nombor 7. Kau tak rasa ke Maresca beria sangat nak jadikan right back dia semua inverted? Semua nak main. Sebab kau dapat contoh terbaik, Reece James is such a superb right back. Bagi aku dia antara yang aku minat dia gila-gila. Aku suka play dia, cara dia main overlap, underlap, cara dia cross before. Now bila kau tengok projek Maresca dengan dia ni, aku rasa dia menjadikan Reece James ni player yang lebih teruk, player yang lebih buruk. Aku kesian Reece James. Ya, Reece James jadi macam tikus makmal. Betul. Ada mana-mana manager pun mesti dia tikus makmal. Betul. I rasa di mana I think dia bukan semua orang terpaksa lah guna contoh macam TROSSARD. Macam TROSSARD has to play that role as an utility player di mana bila Mikel dah tak ada players at that first year untuk nak execute the certain positions, dia ada TROSSARD yang boleh. And Reece James is not that kind of player. And that's okay. Yeah. That's okay. Tapi kesian kepada Reece James. He's the best. Bagi aku, he's one of, kalau Reece James tak injured, bagi aku Reece James antara top 5 right back di dunia. Mungkin juga top 3 right back di dunia. Tapi dalam sistem Chelsea ada sekarang, dia tak boleh nak thrive in that position pun because he has to do other bigger things. Itulah masalah Maresca. Dia nak gunakan Reece James sebagai inverted right back, which is a center midfield player yang di mana dia nak main box 4 tu, di mana ada Caicedo, Reece James, lepas tu kat depan ada Palmer dengan Enzo kan. Dia nak main macam tu kan.
whatever lah kan. Kita nak move on kepada Nottingham Forest, satu lagi tim. Okey, so Chelsea kita sebulat suara merasakan tidak akan duduk dalam kedudukan top 5 tu Tak, aku rasa dia akan drop Aku out. yakin fan Chelsea kat luar tu kan, kau tunggulah Ben. Kau makan kata-kata kau. Wow, fixture yang lagi paling susah kot. Tapi sekarang ni bila aku tengok balik, aku rasa aku pun akan meletakkan Chelsea 7 dah sekarang. Okey. Lagi So, Bila dah bincang, awak nak cakap tim saya lah. Awak nak cakap tim saya lah. Sebab saya City awak delusional, letak nombor 3. Amboi. Tadi cakap Sabar. Kau nak mengutuk sama sendiri kejap lagi. Okey. Nottingham Forest, geng. Nottingham Forest, kalau kau fikir jadual kesukaran mereka antara yang terbaik, Ilanga dan Wood satu faktor besar dalam game lawan Spurs dan sepanjang musim ni. Tak lupa juga mereka mempunyai antara statistically the best defense dalam Premier League. Dan kau tengoklah jadual diorang ada Brentford home, okey, tak mudah. Crystal Palace away, aku tak cakap benda game tu susah. Leicester home, bagi aku 3 point dalam tangan sekarang. Game Leicester nak score dekat home ground dia sendiri, 9 game tu turun tak score lagi. Ini kan away. West Ham away pun aku tak anggap game yang sukar. Chelsea home pun kau boleh anggap dia ada home ground factor. So tidakkah kau merasakan jadual diorang dengan 60 point yang diorang dah kumpul sekarang ini meletakkan diorang ni dalam driving seat untuk dapatkan ke minimum top 5? I think benda tu satu perkara yang kalau tadi Aiman ada menggunakan this one line kata, oh, dunia bola sepak akan meletup kalau City jatuh di bawah tempat keempat. Dunia bola sepak dekat pentas Liga Perdana Inggeris dah meletup bila Nottingham Forest is one of the club yang dah tunjuk consistency dari segi performance throughout the whole season. The moment diorang meletakkan diorang dalam posisi top 4, they hardly even came out of that top 4 punya position. So, like nak cakap kita dah sampai 85% of the season, kita tak boleh nak ada sentimen yang terhadap Nottingham Forest dari segi kita punya kepercayaan kepada diorang punya kemampuan, whether they can sustain diorang punya position and momentum at that point. Driving seat tu dah berlaku daripada like certain point of the season bila diorang dah ke atas. Hardly went down. Itu satu sentimen yang bukan sentimen, itu satu fakta yang memang you have to admit and you have to celebrate that. Okay. So obviously memang top 3 favourite untuk Man EPL Forest musim ni. Oh, what a story. And aku suka apa yang aku nampak dengan Forest dan kembali ke Europe. One very big story. Lagi-lagi bila season lepas sampai jatuh. Okey, ni yang paling tricky, Aston Villa. Sebabnya aku rasa diorang punya jadual lah yang paling susah sekarang ni. Selain daripada Chelsea, inilah yang kedua tersusah. Macam saya kedua paling payah lah. Sebab kau tengok diorang dah tinggal baki 5 game, which is Man City away pagi nanti, Fulham home, okey, mungkin kau boleh kata tu 3 point. Bournemouth away bukan mudah. Bournemouth bagi aku antara tim yang mengejutkan ramai di season dengan Andoni Iraola. Spurs home dalam tangan 3 mata. Man United away pun kau boleh kata mungkin 3 mata dalam tangan. Satu blessing in disguise pasal Aston Villa adalah dia orang akan jumpa 2 tim yang tanking. Bukan tanking lah, tapi 2 tim yang dah memang orang kata publicly sebut yang dia orang dah tak fikir pasal liga. Sebab dia orang dah Spurs dan Man United. Why is that an issue? Why is that an issue? Itu akan memberikan dia orang peluang untuk tempat di Europe season depan. Kau tak faham ke Eli istilah di mana dalam mana-mana perlawanan kita selalu cakap bila tengok satu game they wanted it more. Ya. So dalam itu yang Aiman cuba sampaikan aku rasa lah, which is of course Villa akan nak menang game tu lebih sebab Amorim silap-silap turunkan budak. Wujud last game pula tu. Kemungkinan besar Ange Postecoglou akan turunkan juga. Semalam kau tengok dia punya front three siapa? Second half baru ni masuk Solanke, second half baru ni masuk Brennan Johnson. Dia main Odobe, Matestel dengan Richarlison as the starting three. So it's not their first choice kan. So tu point aku which is But anything if it's satu kelebihan lah kepada Aston Villa. Oh ya, sangat kelebihan. Very obvious lah. So dari segi tu memang Aston Villa akan berada di tempat ke-6. Chelsea drop 7. Ya, sekarang Chelsea nombor 6 right. Ya. Okay. Lagi sebab tu I think on that basis I fikir the fixture di mana Chelsea akan lebih berdepan dengan probability yang lebih besar untuk dia drop ke 7 daripada Aston Villa. Villa ada chance nak masuk top 5 ni. Dia susah nak cakap. Outside chance. Okay, kita anggap Chelsea dah terkeluar dari perbualan ni. Okay. Newcastle, Villa, Manchester City, Forest. Payah nak pilih sebab aku boleh nampak Villa menang last 2 game lawan Forest dengan Man United. Tu dah apa? Dah dengan Spurs dengan United. Betul. Tapi mungkin dia akan kurang 1-2 point je lah. Dia macam ni tau. Apa pun result awal pagi nanti, itu akan shape kat mana Aston Villa season depan. UCL atau UEL. Sebab kalau tak ada UCL, kena faham, diorang pun ada masalah PSR. Sebab diorang bawa masuk Rashford, Asensio, Daniel Mullins semua masa Januari kan. Time di mana ramai klub tak bawa masuk siapa-siapa player.
Kalau dia tak dapat Champions League, dia orang akan efek gila-gila biasa. That's why dia orang terdesak nak Betul. dapatkan. Because itu antara salah satu Champions sebab dia orang bawa masuk the place kan untuk investment. So kalau Yup. tak dapat return tu Ya. Right, guys, benda paling penting adalah penampilan Eli Famira dalam anugerah bola sepak kebangsaan. Yes, red carpet. Kau host mana ni? saya awak tengoklah. So kenalah tengok daripada 6.30 tu sampai Poyo dengan aku nak berhasil cerita tak lah. adalah. So saya akan host bersama dengan Hafizal dan Kish Maksud untuk the main event lah Anugerah Okey. Bola Sepak Kebangsaan yang akan bersiaran langsung pada pukul 8.30. Tapi 6.30 pun red carpet dah start. Alright. So you guys memang macam Kau ada tak masa red carpet tu? Kau pakai baju apa? Kau pakai baju apa? Siapa sponsor kau? banyak pula soalan. Jovian Mandagi ke? Tengoklah Siapa? mungkin kamu. Rizalman ke? Tengoklah siapa. Rizman Mungkin Ruzaini saya ke? yang sponsor diri saya sendiri. Fuh. tengok. Kau jangan pakai jersey ni, kau buat malu aku Tak ni. ada, tak ada. Kau pakailah elok-elok. Ya, saya beretika tinggi ya untuk Kau jangan majlis. pakai jersey pula Eli. Yeah, it's a black tie event. Okey. Yeah. Tata kau pergi sana jersey black tie. Mana kau tahu? Saya bukan Ahmad Ben macam tu. Pakai Ben jersey yang tapi suka tie buat warna hitam. macam Ahmad Ben. Okey guys, kita tutup segmen yang kedua. Kita beralih selepas kita akan berehat sebentar. Bila kita kembali selepas ini, Hogoh Pahang Hogoh ataupun luaskan kuasamu Johor, kita akan bincangkan sama-sama. Alright, terima kasih kerana masih lagi bersama kami Berbulu dengan Ben. Season yang kelima dan masanya kita dah buka dah tadi talian untuk pemanggil terpantas yang call kami untuk memenangi jersey Deportivo Alaves dengan La Liga punya stiker dengan La Liga Boleh punya. saya tunjuk? Silalah, sila tunjuk. Ditandatangani oleh siapa? Kau hati-hati, Ben? bila Eli pegang jersey, aku takut benda tu tak diberikan kepada orang lain nanti. Kenapa? Sebab Eli kan gila jersey. Dia melekat. Cantik. Dia pantang Cantik. juga jersey So, ni. you guys yang call ni tolonglah bagi jawapan yang elok-elok ya. Kau tak saya yang jawab soalan Okay, tu. yang paling penting dah ada bau Eli dah. Weh, janganlah cakap macam tangan tu. Eli dah merasa dah jersey tu. Maaf. Sebab ni memang actual jersey yang kau akan Siapa dapat. pemanggil yang ada dalam studio sekarang, Ben? Hello, siapa di sana? Nama siapa? Rizal daripada KL. Rizal daripada Kuala Lumpur, fans Man United. Selamat Raya Rizal. Dapat jersey. Okey, Alaves kan di tempat Raya. yang ke-17 La Liga. Tak silap aku, tak jauh lah daripada kedudukan Man United sekarang. KL. So macam kenalah kalau kau pakai baju ni. Tapi pada waktu yang sama, of course, Logo pun cantik. jersey ni cun gila dan Okey, tanya soalan. Nak sign kasi by gimana Kiki ke tak? Garcia. Sign by Kiki Garcia. Okey. Dan aku nak tanya kau dua soalan. Kalau kau jawab dengan tepat, kau akan bawa pulang di sini. Okey. Soalan pertama adalah namakan match La Liga yang Ben pergi tengok dekat Spain. Alamak. Ada dua perlawanan yang aku pergi tengok kat Spain. Tapi Pilih satu. game yang melibatkan tim ni lah. Tu soalan pertama. Alamak, tak tahu. Aduh. Saya tahu. Kau nak bagi clue tak? Tak boleh lah. Awak dah bagi clue dah satu pasukan. Apa dia? Apa macam ada dengan nama tim? Alaves lawan apa? Uh, Tim sekarang ni yang di tempat kedua La Liga. Betul eh? Alaves lawan Real Madrid. Betul! Okey, itu baru satu. Soalan... kena jawab dua betul. Okey, soalan kedua ni susah sikit. Okey. Mungkin kau kena siap-siap phone kau sekarang Google. Okey? Okey, pegang phone Google eh. Apakah nama stadium klub Deportivo Alaves? Nama stadium diorang. Deportivo Alaves Stadium. Apa nama stadium dia? Google lah tu. Dah tengah Google eh? Mendizorroza Stadium. Betul! Mendizorroza Stadium. Walaupun sebut dia tak berapa nak Spanish, Wah. tapi aku terimalah. Mendizorroza pun boleh lah. Rizal dari Kuala Lumpur. Yeah. Okey. So, Rizal. Dengar betul-betul sebab ni penting Rizal. Kau bagi IC number, nama penuh, dengan apa penerbit? Nombor telefon. Nombor telefon, tiga benda ni IC, nama, nombor telefon dekat IG Astro Arena. DM IG Astro Arena. Boleh? Sekarang. Okey, boleh. Rizal buat sekarang Okey, nanti kami akan contact Okey, untuk bagi boleh. awak jersey ni. Alright? Cantiklah jersey. Tanya Rizal. Cantiklah Rizal. I pula jealous. Okey, sebenarnya aku ada satu lagi hadiah untuk. Thank you. Tanya bro. Thank you kerana sudi call kami. Okay, apa lagi satu hadiah you? Satu lagi hadiah adalah merchandise daripada La Liga yang aku bawa balik. Untuk saya? Untuk fans lah. Saya fans awak. Saya tak tipu undi lah. awak keluar dulu. Tidak, awak tak undi saya, awak undi Vince. Jangan tipu. Aku dah pernah sembang dengan bapak kau. Saya undi Sahri. Tengok. Nampak sangat menipu kan. Okey guys. Okey. Fokus kita beralih kepada Piala Malaysia.
final Piala Malaysia. Betul. Mana Hogoh Pahang Hogoh ataupun Sri Pahang bertemu dengan pasukan Johor Darul Takzim. Okay, of course ramai yang kata hype dia tak sama. Disebabkan faktor Pahang punya masa depan pun tak tentu. Dari segi ke mana hala tuju diorang musim depan, sama ada akan kekal atau dibubarkan. Tapi isu dekat sini sekarang ni adalah dalam mana-mana final is a one off game. Apa-apa boleh jadi kan. Tapi bila kau dengar dengan ketiadaan Kepa Sherman dan sebagainya, JDT dengan full strength squad. Macam mana kau pandang final ni, Man? Di mata kau sebagai seorang pemula, sebagai seorang peminat bola sepak tempatan. Aku nampak macam kau cakap tadi, one off game. Kalau let's say sebab dengar-dengar Sri Pahang tak ada season depan. Tapi ada dengar-dengar juga dia nak U-turn. Dah ada investment baru. Dah ada investment, gaji pun dah start nak dilunaskan. So mungkin season depan mungkin ada sinar tu. Tapi bukankah dia satu sentimen yang lagi besar, yang lagi best untuk peminat-peminat Pahang tu sendiri untuk datang, untuk bagi satu sending off kalau let's say tak ada lagi season depan, dan juga mungkin juga boleh untuk adakan satu send off for the season tu dengan satu piala yang kau last time jumpa JDT dekat final Piala Malaysia ialah 2014. Yes. Dan kau menang. Menang penalti. Penalti pun penalti lah kau menang. Betul. Seri 2 sama tu. Seri 2 sama. Tapi standard JDT waktu tu berbeza dengan standard JDT sekarang. Of course. Tapi it's a one off game. Kalau nak cerita one off game, tu 4 tahun lepas apa jadi KL City? Betul, tapi kau kena faham, tak ada Kepa Sherman. Dilaporkan sekarang ni Fandi cakap, kemungkinan besar tak ada Alexander Svetkovic. Sebab dia tak ada dalam squad pun semalam. David Rowley, Ashar Al-Hafiz Abdullah pun kemungkinan tak ada. Dia start dia main 13 minit je, tak silap aku kan. Oh ya, betul. So ada kemungkinan, tapi dia kata minor injury lah. So kemungkinan dia orang akan tabahkan diri untuk main juga kan. Ya, I rasa to be honest ini perspektif. Kita nak cakap daripada perspektif apa? Daripada players ataupun peminat. Sebab dari perspektif peminat, this is the one game that you nak datang turun stadium untuk tengok your kononnya pasukannya. Dan satu lagi big player diorang, Manuel Hidalgo Eddie. Mungkin tak ada juga, right? Tak ada, bukan mungkin tak ada sebab dia kena jumpa parent club. Put aside the injured player, siapa yang akan turun, siapa yang tak dapat turun, siapa yang akan konsisten akan bersama dengan squad sampai ke penghujung 90 minit perlawanan ataupun lebih. Tapi dari segi just betapa ikoniknya this game could be, dari segi kita ambil high perspektif, mungkin could be their last official game before, I don't know, kalau nak cakap ambil, tak tahulah, take a break kejap from the league ke, nak fix a lot of things ke mungkin apa semua. Fandi masterclass macam mana Boyan Hodak masterclass. You never know, dulu. sebab pentas final bukan satu pentas yang you boleh nak preset you punya narrative, what kind of story yang could be written on that stage lah. Itu satu. And if anything, kalau lah I datang dengan, I datang hanya sekadar sebagai peminat bola sepak tempatan lah. Sebab tu saya pakai baju Johor hari ni. Sebab macam awak mana takkan pernah. Dia kira macam mana Newcastle underdog lawan Liverpool dalam final Carabao macam tu. Mana tahu? Yes, but also no. Tapi Newcastle nak cakap underdog pun tak juga. But I nak cakap Dengan Liverpool compare underdog lah. I rasa it just could be iconic dari segi mungkin ini last match pasukan awak akan beraksi at that kind of stage kan, sebelum dia nak go through the transitional stage, nak rebuild balik daripada scratch and everything. So dari segi itu, this game could have been a very special game. And benda tu, itu satu the biggest selling point ataupun the biggest contributing factor kenapa if anything out of all games, perlawanan ni lah yang fans Pahang ataupun fans Malaysia, just neutral fans yang patut turun. And then on top of JDT would always still try to play their best and everything. It's another stage to be won, right? In diorang punya mentality. I rasa banyak naratif yang kita akan nampak daripada perlawanan ni sebenarnya. Tapi dia still ada Mikola Hapov dengan Sergio Aguero, Man. Aku boleh cakap yang perform last game lawan Penang. Aku rasa untuk Sri Pahang, kalau game ni ada 2 orang yang boleh jadi sangat ikonik dalam game ni nanti. Selain daripada Zarif Irfan, of course kalau dia start. Selain daripada siapa keeper yang start lah. Nur Azam Aziz. Dan juga Stefano Brundo. Saravanan. Why Saravanan? Sebab Saravanan tak main langsung Piala Malaysia season ni. Faham. Tapi di ujung-ujung season ni dia dah start main, dia dah start tunjuk balik apa yang buatkan dia meletup dekat Malaysia Under 23, apa yang buat dia meletup dekat KL City. The impact was never lost. The impact was never lost. Counter attack, kelajuan, dia punya efficiency masih tak hilang. Still dah. Dan gol kemenangan lawan dengan Perak tu dah menunjukkan dah benda tu. Dan Azam Aziz boleh jadi arkitek tu sebab confirm dia akan main sangat bertahan. Dan macam mana kau nak set up counter attack, sebab jangan lupa kau tak ada Hidalgo. Azam Aziz kena step up. Season ni bukan season terbaik untuk dia. Dan dia kena step up. Man, last prediction. Prediction kau. Okay, aku tak akan bagi siapa menang.
Sebab Mana boleh macam tu? Oh, tak. Itu Okay. bukan prediction lah, Man. no, 90% orang dah boleh cakap siapa Aku, menang. aku tanya kau. Aku just akan bagi tahu dia game ni akan pergi extra time. Tu je. Prediction lah siapa nak menang. Itulah predictionnya. Kau Prediction dah up gila-gila Pahang apa semua But lah, kau tak boleh nak bagi. prediction tak perlu dikonklusikan No. dalam Nama form of pun numbers. ramalan. Kau Okay, faham okay, tak? Maknanya okay. kau meramalkan sesuatu. Okey, kalau nak bagi ramalan secara realistik, of course JDT menang. Tapi aku nak game ni pergi extra time just disebabkan oleh the cinema dan juga the vibe kalau benda tu ada lagi 30 minit. Aku minta ramalan, bukan ceramah. So sekarang ni, ramalan kau JDT menang ke Pahang menang? JDT, okey. Eli? Saya sokong pemenang atau yang pengalah. Hari ni kau pakai nampak gaya kau pakai baju Johor sebab kau memang asal Johor kan? Balance. No. Sorry, saya asal Selangor ya. Oh, cik. Ya, saya bersikap adil sebab episod Tak, lepas bukan saya kau kata kau- sabar kejap bagi saya habis jawab. Episod lepas saya dah datang pakai jersey Pahang. So minggu ni saya datang pakai baju Johor. Balance lah. Nak guys. cover line lah. Sokong bola sepak tempatan kot. Sekaligus tak menjawab soalan awak sebab Pandai saya tak dia nak cover jawab line. Mungkin soalan sebab awak. minggu lepas dia kena tegur, minggu ni tegur pakai jersey Johor pula kan? Kan, mana tahu? Kan, apa pun Eli, terima kasih kerana kejujuran anda. Terima kasih Man kerana ceramah-ceramah yang anda bagi pada hari ini. Okey guys, fantasy Premier League benda paling penting sebabnya kedudukan pungutan mata setakat ni game week belum habis lagi sebab ini adalah double game week. So pungutan mata aku tak silap aku sekitar 49 mata pada ketika ini, tetapi itu tidak penting. Kita nak tahu dari segi player-player yang aku ada lagi, which is aku still ada 11 player tapi bench boost aku satu disaster lah. Aku ada 5 poin kat situ, 7 poin tapi tolak Dan Burn punya negatif 2, dia jadi 5 poin kat bench aku tapi still ada Ezri Konsa. Dan aku ada lagi 10 player yang dalam first team aku yang akan beraksi, termasuk Captain Marmush yang akan beraksi pada pagi nanti. Okay, so pungutan mata aku secara keseluruhan 288, ranking aku dah semakin naik. Slowly aku akan pecah masuk dalam top 100k tak lama lagi, sekali 120, 119 lebih kurang macam itulah kedudukan aku ketika ini. Okay, next. Nak tengok siapa pula. Okey, ni benda paling penting yang aku nak share dengan korang. FPL Pro Team yang bagi free hit ni. Sebab minggu 34 ni, 4 team tak akan main. Man City, Aston Villa, Crystal Palace dan Arsenal tak akan main. So maknanya, kau kena pilih, kalau kau ada free hit lagi, inilah waktu sesuai untuk guna. Sebab kebanyakan tim orang yang akan ada maksimum 5-6 player saja. So kalau masih ada free hit, ini antara player-player. Kalau tak ada free hit, kau anggaplah ni antara player-player yang perlu dibeli untuk baki season ni. Sebab aku nampak player macam Cunha, player macam Isak of course lawan Ipswich, Barnes, Fernandes, Mo Salah. Mungkin option lain, kau boleh kata Jared Bowen adalah satu option yang baik. Begitu juga dengan Brian Mbeumo kerana diorang punya baki 5 game season ni antara yang terbaik. Okey, ini salah satu contoh yang aku bagi untuk free hit. Ada satu lagi contoh. Okey, kau boleh letak midfield 5. Kalau tadi 3-4-3, ni mungkin 3-5-2 yang ada Jacob Murphy, ada Cole Palmer, ada Jared Bowen macam aku cakap tadi, ada Brian Mbeumo, Robinson kalau kau tak yakin dengan Sessegnon punya minit permainan, Ben Leno sebab dia operation target tim 3 terbawah. Betul. Ya. That's where you can get the most points sebab kau tahu diorang akan score goal. Yep. And chances kau akan keep clean sheet which akan dapatkan kau point. Dan kau boleh nampak bench juga player-player yang sering score macam Wisa apa semua kan. Kedudukan Liga BDB pada ketika ini 2381. Jauh gila sedikit FA. Jom kita cari nama yang tak pernah nampak lah dalam ranking table so far setakat Susah ni. ni, Kalau ikut saya tak pernah nampak Baby 2505. Awak pernah nampak? Mana Baby? Siti Syahira Abdul Rahman. Tak pada pernah. tangga ke-9. Okey. Tangga ke-10 tu pun tak pernah. Rezeki ZZ00. Pernah nampak? Tak Belum pernah nampak. lagi. Pernah nampak Como FC? Tak pernah Tak lagi. pernah nampak, betul. So bila awak cakap tak ada nama yang sama, awak jangan tipu saya. Tak, maksud aku diorang ni selalu berlega-lega dalam kedudukan top 20 Okey, diorang lah. berlega-lega. But also at the same time, setiap minggu saya nampak ada selalu 3-4 nama baru. Kapcai FC tu adik Hafizal Ahmad ke apa? Hafizi Ahmad. Cek balik. Manalah tahu. Tapi aku tertarik dengan jumlah mata yang Sariki FA tengah leading sekarang. Amirul Ifwat ni antara player dalam kedudukan top 100 ataupun top 50 dalam dunia lah sekarang. So Amirul Ifwat ni. So kalau ada rezeki kita nak try contact dia lah, nak tanya. Ya, try lah. Even kalau ada over phone call pun nak berborak. Betul. Amirul Ifwat, kalau anda menyaksikan BDB ketika ini mungkin boleh DM kami dekat Astro Arena punya IG ke, kan kami nak jemput anda datang ke sini. Tak free lah. Betul. Pastilah, And congratulations Riza dapat jersey ni. Walaupun saya tahu awak Google jawapan awak tadi. Tak apa. Tak kisah. Tak apa. Tutup Jersey mata, rare. tutup telinga. Jersey ni rare. Nak Betul. Google dalam tekanan tengah live, kau ingat senang ke ini? Kan? Senang je. Tak, dengan internet tak tahu selalu laju. Betul. Man, ada apa-apa kata-kata terakhir? Nah, sokong bola sepak kita. Eli?
sokong bola sepak tempatan kita penuh-penuhkanlah stadium pada hari Sabtu ni untuk Piala Malaysia Final. Jangan pun saksikan Eli dalam Anugerah Bola Sepak Oh ya, Kebangsaan esok juga. Esok Ya, selaku- bersiaran langsung daripada 6.30 petang and then 8.30 bersambung-sambung. Dan Meriah. juga Sabtu. Terima kasih kepada anda semua kerana kesetiaan anda bersama BDB. Ingat, kita bukan pandit, kita bukan expert, kita sekadar minat bola sepak macam korang. Jangan terus memantau Berbulungan Benda dan Astro Arena 8281. Jumpa lagi. Bye-bye. Memantau